macam mana tak susah hati. Ikan tak nak timbul, ikan tak nak timbul. Jadi ditolong. Ikan oh ikan, kenapa tak nak timbul? Macam mana ikan nak timbul? Rumput panjang sangat, rumput panjang sangat. Ikan rumput ni. Rumput oh rumput, kenapa panjang sangat? Macam mana rumput tak panjang? Lembu tak nak makan, lembu tak nak makan. Ha, tu lembu. Lembu oh lembu, kenapa tak makan rumput? Macam mana lembu nak makan? Wah, banyaknya ikan hari ni. Ha, Didi, Nana, Jojo, tunggu. Eh, hai Bangau. Gembiranya Bangau hari ni. Mestilah, Bangau dapat banyak ikan. Nak tengok tak? Nak. Ha, tengok. Banyak kan?